Alhamdulillah, pada petang ini, Perbadanan Putrajaya telah menganjurkan majlis penghargaan kepada kesemua pihak yang memberikan kerjasama kepada Perbadanan Putrajaya sehingga Perbadanan Putrajaya dapat memperolehi anugerah yang cemerlang pada tahun ini, iaitu anugerah Bandar Mampan 2021 SDG 11 dan juga ASEAN Placemaking. Kesemua stakeholder pada hari ini diraikan kerjasama yang daripada agensi-agensi kerajaan yang merupakan pembekal data kepada Perbadanan Putrajaya, kepada pihak-pihak swasta seperti TMB, Alam Flora, Syabas, dan yang paling utama adalah daripada komuniti Putrajaya itu sendiri yang sentiasa memberi kerjasama dan sokongan kepada Perbadanan Putrajaya sehingga Perbadanan Putrajaya dapat mencapai anugerah yang begitu cemerlang dan mendapat tempat pertama yang kali pertama sejak Perbadanan Putrajaya ditubuhkan.